السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرت أرض تتاف خبز تتاف جالت تتمنى شو در جرت سنين تعران تنا كنا أبا موني أنا تدر سيد في جت سدا كم بكم أبران كنين لفه أكم سن نجاف يا داي سن رترو خياب لفه ما سن جاف نجاف يا داي سن في يوم كم دني نجو بكم دني أبو سن يا ده كمل نسي يا ده Raga piranke ajaiba chini ndo fe like share subscribe goda da share le distani like subscribe in mitina da pada chini nja aranta nega abba mone roti bala ajaiba tano busu fi mali we jatani akana ma jima kambo ti la karo kawa aranta nega anga numa video hiya ti na da wada ti na wajan sorti gare na chini nja ti kana miji maga motin karo kama udema karon afani gutta de jama ibdura khaye buna fi mal mal ibdura deche ananta naga wadi ninara nanjo mbehu kawali lalo tayachuda khabalil na khabalil le nara dor kitangaye jetin yada kana ra dor kitana vdin kabo ni na khabalil le ga jima kamu dema kuno karotinya chudema ni amo akana majima kamu tini jima bjur haya kaseti bala jaiwa thane robo su dema gai na wajen sorti gari goda ni sininja anka video khiyati na fa natura la mone kana gode mone nu kana kote aye ga na wajen sorti gari goda ni sininja ti anka duma video khiyati inni amantan du fage zrati video ngan كاميرا دخل في الدوتي نفا ناتورا نور دفا نفي الراديا ماما يا الله يا الله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سينا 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 يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب خنورة من كاينة يا رب يا الله يا رب خنورة من كاينة
ربي هابي لي سما يا ربي هاريسكي. يا له Ya Allah, ya Halik. Hadi. Ne? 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 Ne?
Ate di ra mo dala ka gimana tu? Eh? Ni ra dala lenta. Ande la dah la tena be tidur. Ande tena bu tidur. Ai ai sai ro dau ko. Hai. Ni ra mo dala ada. Ma to ke ye be tena bu te. Ami tu tak kada ka mate. Ma la kada gimana ki ne sai ro dar. Ha. Ngor to do ri tena no no ra na be sini. Do ri ra no ra. Mais lui d'abord. Lui, je vais faire. C'est bon, tout? C'est bon, tout? C'est bon. Hai bapa pergi jalan jalan. Gergeran asyik sana di. Mana sahaja. Akap tu gergeran tinggi mana nyata? Dua. Mana tu tinggi mana tu? Bukan dua itu gergeran itu rendah pas ini. Dua yang begini ni siapa? Dua di mana? Dua yang agota. Aiyu. Kau kat desbi? Mana tu? Dia bisa tinggi mana nyata? Bukan di sekarang sana ni kamera ni. Aiyu. Jumara di sini degar. Aku mau jalan sana ya, danu. Hai. Kau sudah jumara di sini degar. Dubo. Eh? Mama mana tu ada abad sama aku. Mana nak degar? Jumara mana degar? Mama nak aku cipta lah. Mama dah nak kamu fit ni? Mama fit. Bani fit degar. Ama ne mana tu? Mana tu? Tadi tu mana? Hai. Hai. Mana tu? Mana tu? Mana tu? Dia berbaju mana? Mama ulat ini tak ada. Hai. Dia mana? Mana ulat Ani mana cerita macam tu? Tapi tiba-tiba ni macam tu.
Woi hari mana tu kan ni sebelah. Lu macam apa? Kamu jiran mana? Jiran kamu jiran berjiti. Ule cajara. Mana mana udah macam landing kau satu. Kamu ni landing jiran tu rambut dah terda. Angka roti nyata jiran tu jiran nyata jerta. Oh, hola. Oh, ayam ada tu. Apa berangki lah tu? Berangki gaya. Jima kamu berangki. Anjima enggak me, karena tinggal me. Jima di belok. Sing gede ga. Jima di belok. Berangki sing gede male. Eh? Berangki sing gede male jima enggak me. Karena nyade. Allah isu jima, usah jima kan yang nyate kerja orang nyate. Eh? Asal perang kan aja, wallah, wabillah, mana kan ambil topok. Anak sih kepe, orang itu dia mana apa sih? Bagi dia jangan nak mata. Anu gimana juga? Anu namanya tu mesti. Naga aja, payah aja. Ayah mana orang itu dia? Woi salam, mika jual jalan. Ayah salam alaikum, waalaikumsalam. Salam alaikum, warahmatullahi wabarakatuh. Kamu naga payah dah. Aran dan asal sih sih, wallah, wabillah, asal sih nara kajima kan kamu tu hada kan nabi, ulit kan nabi mana mana dia. Sih sih, lama nanti sih kajima apa nak hati yang kan ini. Ibarat terabu sih mana. Ibarat terabu sih mana itu. Dua ni, rapi ni lagi, malah kerana tu kajima kan kamu tu mana kajima sih kajima kamu tu dua itu. Tindih tu. Wallah, ah bapa bicot. Piti ulit lala bapa, piti lah. Yang agak jin TV lah tu orang. Kesan itu, perangkin kena haram, elkaedra. Walau jema pular nafteh ke, wni ule dan nafve, wazo ule sunan lain ini peradura tu berde. Selarat dah jadi macam ni, kalau ule dan nafve, wazo ule nando ini peradura berde. Angkasi perangkin kaya karena fakat tadi, angka perangkin berwati waliti dia binuti video berwati waliti dia binuti. Na bye bye na turti gari natura